Bagi dia main ni. Jangan bagi dia lari bawa bunyi ni. Rekod tak? Alhamdulillah, rekod. On, on, on. Dan bagi dia lari ke belakang eh. Apa, jangan angkat ni, jangan angkat ni. Tak nampak. Tu. Tak nampak lagi, tak nampak. Ha, tu, nampak tak? Ha, tu. Nampak tak? Nampak lagi, dia punya buku, solid tak solid. Black lu, main je, tak apa. Main kerana penat. Tak apa, main kerana penat. Benar, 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 benar. Dah solid. Solid, solid. Ha tu. Beragu. Beragu. Ha. Beragu nak tak. Tak apa, main, main. Beragu. Ini dia ni. Apa ni? Beragu ni. Huyu. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gila kepala. Eh, penat eh. Jom parking-parking dulu. Penat, penat, penat. Jom parking. Aduh. Ya, aduh. Itu dia aku boleh tahan lah. Sikit sangat kena. Mana? Bawa ragu. Aduh, jom parking tu. Ya, ya, ya. Mama kedua. 5.4 kilo. Okey. 5.4. 5.4. Jom. List. Okey, back. List. Memang besar tu ini. Besar. Pasal ini dia duduk dengan dia. Kena-kena kat sini. Kena tu awak boleh pegang dah. Kena tu yang puasa kan.